Okay, for today's video, I akan bawa you all semua unboxing sesama Joey Mattress dengan I. Okay, kalau nak tahu, Joey Mattress ni is a local product brand yang mana dia ni satu-satunya tilam yang boleh diletak dalam box dan dipostkan ke rumah kita dalam 1 hari bekerja je. Biasanya lah kalau kita dengar abang posto datang kan, dia hantar kita punya apa-apa barang. Kali ni abang posto datang boleh hantar tilam sekali. So, proud to be Malaysian. Satu lagi yang bagus lepas Joey Mattress ni, dia bagi you all free trial 99 hari. Andai katalah after you dah pakai tu kan 99 hari, and then you all tak berpuas hati, you all boleh return balik, you orang akan bagi you full refund. So I pun tak nak drag lagi video ni, jom kita unboxing. Okay, so hari ni kita akan buka Joey Mattress ni. So nampak daripada sini Joey. Yang seorang ni nampak kaki ni pembantu. Sebab apa kalau tidak buka seorang tak boleh. So yang bagusnya kat sini dia boleh nampak lah. Contoh kalau nak kasih sesiapa kawan ke, nak bagi gift kan, boleh je tuliskan kat sini for untuk siapa-siapa. So sebab Joey Mattress bagi kat I, so I nak tulis kat sini lah. I pilih is queen size. Sebab apa dia untuk I. Baik, potongkan baik. Okay, bila kita buka ni, first thing kita akan dapat cutter dia. So kita akan pakai cutter ni untuk buka tilam ni nanti. Okay, macam I era Melaka, dia post 1 hari je I dah dapat dah. So yes, memang cepat gila. Gitu. Okay, nampak tak? Tilam ni naik. Dia dah kembung. First kali. Satu lagi I dapat tahu, diorang ni gunakan satu teknologi yang dinamakan zero transfer technology. Sebab apa? I tengok dalam dia punya social media, dia tunjuk ada satu lelaki tu boleh buat loncat lipatan lah kan atas tu, and gelas kat tepi dia tak jatuh. Tapi hari ni I tak adalah buat yang lompat. Sebab apa? I punya model pun tak melompat. So, jom kita tengok eksperimen ni. Kita buat apa yang ada je, okay? So, kita akan start dengan empty glass dulu. Second eksperimen, kita akan letak air dalam gelas ni. So tak kira, actually kalau you beli king ke queen, everything akan datang dalam kotak yang macam ni. You all boleh pergi kat diorang punya Instagram, kat situ dia dah tunjukkan cara dia compress, cara dia masukkan dalam kotak. And then the best part is, mesti kita tertanya kan, kalau katakanlah kita nak return, kat mana dia akan letak kita punya return mattress kan? Jangan risau. Every return mattress ni diorang akan donate kan kat satu tempat kebajikan. And no worries, setiap mattress yang you all dapat tu is new. Okay, so I akan buat video atas katil ni juga. Sebab apa? Best gila duduk atas tilam ni. Joey Mattress ni dia datang dengan 4 size, which is single, super single, queen dengan king. Yang I ambil ni, as you all tahu, queen. Sebab apa? Bila I muat queen je, first kali I suka sangat dengan material dia. Material atas dia kan, dia macam ala-ala cotton, yang mana bila you tidur dia tak rasa panas.
And then apa yang I suka, sebab apa dia ada zero motion transfer teknologi tu, I dengan kawan I, kita orang duduk lah try atas katil tu. Memang betul, dia tak dapat feel bila I berpusing-pusing kat sebelah dia. Orang yang jenis tidur lasak, yang biasanya barang-barang dia akan jatuh macam I ni, memang ditakdirkan dengan tilam ni. Bila you dapat tilam ni, you boleh baca instruction dia. Menariknya kat sini dia ada tulis juga how to sayang your Joey mattress, how to protect dia, macam dia recommend kita pakai apa, and then cara untuk cuci macam mana. Kat sini ada juga tulis macam mana yang 99 hari return tu. Katakanlah kalau you all tak suka, you all boleh return. But for me, bila mula-mula je I baring dengan my friend tadi, kita orang terus cakap apa tau, kita orang rasa macam kena peluk. You tahu tak feel yang malam bila you baring and then you macam kena hug. So dia rasa sangat-sangat selesa. I suka feel tu sangat. And guarantee kalau you all pakai, you all takkan return balik. And yang paling menarik, I sampai tergelak baca dengan my mom. Dia tulis apa tau kat sini, get in touch if you have question about Joey mattress, want to know more about how to sleep better, or just need someone to talk. So anda kata kalau you all rasa tak nak tanya pasal Joey mattress pun, you need someone to talk, you all boleh je call diorang. So I rasa macam very sweet diorang punya ayat ni. As apa yang I bagi tahu, you all boleh email diorang support@joeymattress. And the best part is, sesiapa kalau nak beli, I ada discount code. And thank you Joey Mattress sebab apa bagi I discount code ni. You boleh pakai Masilla 150, yang mana kalau you all pakai discount code ni, you akan dapat RM150 discount. And I akan letak juga link untuk discount ni kat bawah ni nanti, okay? So jangan lepaskan peluang, pakai kod ni, you akan dapat RM150 discount. Nak tanya I recommend tak? Of course I recommend. Sebab apa? I pun suka gila dengan dia punya mattress ni. Okay, kalau nak tahu I pakai katil jenis apa, so tilam yang I pakai ni daripada IKEA, yang ni Levic. So sesiapa pakai tilam yang sama, no worries, sebab you all boleh masukkan tilam ni kat katil ni. Joey mattress ni ada 10 years punya warranty. And dia berasaskan 2 layer. Satu layer tu comfort layer, satu layer tu lagi support layer. So bila you tidur atas tu, you akan rasa sangat-sangat selesa atas dia. Last kali I nak cakap thank you Joey mattress sebab apa bagi I something amazing macam ni. I love sangat. So I hope you all enjoy dengan today's video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment and share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I leave you all. Have a good sleep. Best tak bag? Best? Sikit.